Kerajaan awal di Asia Tenggara. Kemunculan kerajaan awal di Asia Tenggara bermula dengan kewujudan pertempatan kekal di kawasan yang subur seperti di lembah-lembah sungai. Pertempatan-pertempatan di lembah sungai ini kemudiannya berkembang dan akhirnya menjadi sebuah kerajaan agraria. Kerajaan agraria yang terkenal di Asia Tenggara ialah Kerajaan Funan dan Kerajaan Angkor. Kerajaan Funan merupakan kerajaan terawal di Asia Tenggara. Diasaskan pada abad pertama Masihi dan terletak di muara Sungai Mekong. Kerajaan ini ialah kerajaan Kemboja silam. Pusat pemerintahannya terletak di Biadapura, iaitu berhampiran bandar Phnom Penh moden. Raja pertamanya ialah Kaundia yang menggunakan gelaran Kurung Benam. Kerajaan Funan mencapai zaman kegemilangan di bawah pemerintahan Fan Chieh Man pada awal abad ketiga. Fan Chieh Man juga merupakan seorang jeneral yang agung. Kerajaan Funan membina empangan, saliran dan takungan air untuk mengairi kawasan pertanian, terutamanya sawah padi. Bekalan air diperolehi dari Sungai Mekong dan kawasan persisiran pantai. Kerajaan Funan bermula sebagai kerajaan agraria dan kemudiannya berkembang sebagai sebuah kerajaan perdagangan yang kuat. Pelabuhan utamanya ialah Ok Yeo dan Sungai Mekong merupakan jalan perhubungan perdagangan utama. Ekskavasi arkeologi di Ok Yeo menunjukkan pelbagai artifak yang dijumpai berasal daripada kerajaan Rom, China dan India. Sebuah lagi kerajaan agraria di Asia Tenggara ialah Kerajaan Angkor, diasaskan pada abad ke-7 Masihi dan merupakan sebuah kerajaan agraria yang kuat dan agung di lembah Sungai Mekong. Pusat pemerintahannya terletak di kawasan hilir Sungai Mekong. Kerajaan Angkor mencapai zaman kegemilangan semasa pemerintahan Raja Suryavarman II. Kerajaan Angkor berkembang seiring dengan aktiviti pertanian. Sistem pengairan yang bersumber dari Sungai Mekong dan Tasik Tonle Sap menjadi faktor terpenting perkembangan kegiatan ini. Tasik Tonle Sap yang mendapat bekalan air dari Sungai Mekong
dibina pada abad ke-10 Masehi. Tasik Tonle Sap menjadi punca air utama untuk mengairi sawah padi. Tanah di sekitarnya amat subur dan mempunyai iklim panas lembap. Keadaan ini membolehkan kegiatan pertanian dilakukan sepanjang tahun, khususnya penanaman padi sawah. Tasik Tonle Sap yang menjadi punca bekalan air minuman dan sumber ikan air tawar yang banyak ini berupaya menampung keperluan makanan penduduk yang ramai. Oleh sebab itu, kepentingan dan peranannya terhadap penduduk Angkor amat penting. Tasik Tonle Sap ialah satu tasik buatan manusia yang memang sengaja dibuat oleh kerajaan Kor untuk membantu memperkembangkan kegiatan ekonomi pertanian dalam kerajaan pada zamannya. Tasik Tonle Sap ini juga memberikan kepentingan yang banyak kepada masyarakat Angkor umumnya. Yang pertama, Tasik Tonle Sap ini satunya ialah menjadi nadi kepada kegiatan ekonomi. Sebabnya ialah Tasik Tonle Sap menjadi sumber kepada aktiviti pertanian, dan Tasik Tonle Sap ini merupakan sumber protein sebab Tasik Tonle Sap ini mempunyai hidupan aqua yang banyak seperti ikan, dan ikan-ikan ini menjadi sumber protein kepada masyarakat di sekitarnya. Ya, selain daripada itu, Tasik Tonle Sap ini juga sebagai satu sistem untuk mengawal banjir. Merujuk kepada fenomena banjir yang berlaku di Sungai Mekong. Jadi Tasik Tonle Sap ini dibuat bukan berhampiran dengan Sungai Mekong, tetapi telah dibuatkan satu saliran daripada Sungai Mekong menghala ke Tasik Tonle Sap. Dan Tasik Tonle Sap ini merupakan satu kolam besar, dan apabila banjir berlaku, air limpahan banjir itu akan masuk ke dalam Tasik Tonle Sap, dan dengan itu tidak akan berlaku fenomena kebanjiran ataupun limpahan air tidak akan berlaku di kawasan pertanian. Barre yang merupakan kolam air besar yang menyerupai tasik yang luas dibina untuk kemudahan sistem pertanian. Pada musim hujan, air ditakungkan untuk kegunaan semasa musim kemarau. Air dari bere digunakan untuk mengairi sawah padi, selain dijadikan air minuman. Pembinaan bere membolehkan kerajaan Angkor memperoleh hasil pertanian yang banyak. Sistem yang mendukung kepada kegiatan pertanian ini yaitu saliran-saliran kuno yang menghubungkan antara sungai dengan barai-barai. Dan barai itu sendiri juga merupakan salah satu unsur atau elemen yang mendukung kepada kegiatan pertanian dan seterusnya kegemilangan tamadun kerajaan agraria. Sistem pemerintahan kerajaan Angkor tertumpu kepada raja yang berkuasa mutlak dan dianggap sebagai Dewa Raja. Raja dibantu oleh kerabatnya untuk menjalankan tugas pentadbiran. Angkor Wat itu juga melambangkan keagungan konsep Dewa Raja dalam kerajaan Angkor.
Dan Angkor Wat itu juga merupakan satu elemen yang menyokong kepada kuat ataupun tertegaknya konsep dan pengamalan konsep Dewa Raja dalam masyarakat Angkor itu, atau masyarakat Khmer dalam kerajaan Angkor itu. Pembinaan Angkor Wat ialah bukti kerajaan Angkor menerima pengaruh Hindu-Buddha. Keadaan ini menjadikan Hindu-Buddha sebagai agama utama. Angkor Wat ialah satu bangunan yang berfungsi sebagai ataupun satu monumen yang berfungsi sebagai pusat ibadat, tetapi setengah sejarawan ataupun ahli-ahli sejarah berpendapat bahawa Angkor Wat itu juga merupakan satu tempat persemadian kepada Dewa Raja. Kemudian Angkor Wat ini dibina sebagai satu elemen yang menyokong kepada konsep Dewa Raja yang diamalkan dalam pemerintahan Kerajaan Angkor, didirikan ataupun ditegakkan oleh orang-orang Khmer ataupun masyarakat Khmer. Angkor Wat yang menjadi rumah ibadat dibina oleh Raja Surya Barman II pada pertengahan abad ke-12. Rumah ibadat ini memakan masa selama 30 tahun untuk disiapkan. Kemunculan Kerajaan Funan dan Kerajaan Angkor membuktikan wujudnya tamadun awal di Asia Tenggara. Pada awalnya, kerajaan ini bergantung kepada sumber alam untuk meneruskan kehidupan. Berbekalkan kecekalan, masyarakat ini telah berkembang serta membentuk kerajaan yang kuat dan agung di Asia Tenggara. Kegigihan usaha untuk menguasai alam sekitar seperti membina pengairan untuk meningkatkan taraf hidup boleh menjadi iktibar kepada kita bahawa kita boleh mencapai kemajuan sekiranya kita memanfaatkan setiap kurniaan Tuhan dengan sebaik mungkin.